Ada falsafah mengatakan di sebalik kegembiraan kita kadang-kadang membuatkan kita rasa sedih. Begitulah yang terjadi ke atas tanaman saya. Walaupun bunga kantannya banyak, majoriti banyak. Setiap rumpun lebih daripada 5 kuntum yang berkembang. Lebih 5 kuntum yang berkembang. Tetapi hati tidak dapat dibohongi. Itu dia pokok-pokok kunyit saya mati disebabkan cuaca panas 2 minggu. Majoritinya matilah. Saya terpaksa harvest balik. Saya terpaksa buangkan pokok-pokok dahan-dahan, dedaun-dedaun yang mati itu saya akan bersihkan balik. Dan saya akan biarkan dia tumbuh yang baru. Mungkin saya terpaksa potong batang kunyit ni lah. Nanti dia akan tumbuh baru seperti ini. Inilah yang dikatakan di sebalik senyuman ada kesedihan. Entahlah, agaknya kot. Di sebalik senyuman bunga kantan banyak, ada kesedihan daun kunyit mati. Walaupun serai saya nampaknya okey tu, subur.